Siapa sangka, di sebalik kisah lucu dan perwatakan kelakar yang dijadikan konten, rupa-rupanya ada kisah sedih di sebalik permulaan menjadi seorang TikToker. Semuanya bermula selepas Muhammad Rian Fahmi Bakri mula kehilangan pekerjaan akibat dari pandemik. Disebabkan hasil kerja kerasnya, kini dia melangkah satu lagi kejayaan dalam bidang perniagaan. Rian Bakri telah berpeluang bekerjasama dengan pelawak dan usahawan terkenal Shuib Sepahtu untuk membuka satu franchise Bubble Bee di Seri Iskandar Perak. Menjengah ke Instagram Shuib, Rian telah memotong reben perasmian di kedainya di Seri Iskandar disaksikan para pelanggan, peminat serta orang terdekatnya bagi sama-sama meraihkan pencapaian anak muda ini. Namun, di sebalik situasi yang mengembirakan tersebut, kebanyakan warganet yang meninggalkan komen di Instagram Shuib meluahkan rasa sebab melihat sahabat Rian iaitu Wanchai yang menangis terharu melihat kejayaan rakan baiknya. Perkongsian itu nyata membuatkan warganet turut sebab sama melihat keakraban mereka yang meraihkan kejayaan besar ini. Mereka juga mengucapkan tahniah kepada Rian kerana terus berusaha menambah pendapatan dengan menceburi bidang perniagaan. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not.